khususan ila ruh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa alihi wa ashabihi wa ila Sheikh Abdul Qadir Jalani wa ila Sheikh Junaid al-Baghdadi wa ila Sheikhul Hadith Mawlana Muhammad Zakaria al-Kanlahlawi wa ila ummihi wa abihi wa ila Syekh Ibrahim Mia wa ila ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khususan ila Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali rahimahullahu taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والدعاء إلى الهدى والدعوة على الخير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين اللهم آمين. من جملة ما نصح به رسول الله صلى الله alaihi wasallam, daripada banyaknya nasihat-nasihat yang pernah diungkapkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap perkara yang diucapkan oleh Nabi disebut sebagai hadis. Okey, setiap perkara yang diucapkan oleh Nabi disebut sebagai hadis. Dan setiap perbuatan yang dilakukan oleh Nabi disebut sebagai sunnah. Itu pembahagian secara khusus. Tapi kalau pembahagian secara umum, makna hadis sama dengan makna sunnah. Okey, makna hadis sama dengan makna sunnah. Apakah dia? Aqwalun wa af'alun. Aqwalun wa af'alun. Apa lagi? Bukan dia punya ayat depan ni apa? Ma udhifa lin nabi sallallahu alaihi wasallam qawlan, fi'lan, taqriran, sifatan, khuluqiyah atau akhlaqiyah. Semua yang datang daripada Nabi sama ada perkataan, itu makna hadis dengan makna sunnah ya. Semua yang datang daripada Nabi sama ada perkataan, perbuatan, persetujuan. Faham? Apa makna takrir? Takrir ni makna persetujuan. Maknanya Nabi tak buat benda tu, tapi Nabi nampak sahabat buat. Nabi tak larang, tak juga suruh. Contohnya solat sunat sebelum maghrib. Okey? Solat sunat sebelum maghrib, solat sunat 2 rakaat sebelum maghrib. Nabi tak pernah buat. Sepanjang hidup Nabi, Nabi tidak pernah buat solat sunat 2 rakaat sebelum maghrib. Adakah dia sunnah? Tidak. Sebab Nabi tidak pernah buat. Okay? Tetapi Nabi nampak sahabat buat. Bila Nabi nampak sahabat buat, Nabi tidak marah, Nabi tidak suruh. Bermakna Nabi ridha dengan perbuatan dia. Sebab kalau benda itu salah, pasti Nabi akan larang. Sebab Nabi tidak akan benarkan benda-benda yang mungkar berlaku di hadapan mata Nabi. Faham tidak? Jadi benda itu maknanya at-takrir, maknanya mendapat persetujuan daripada Nabi. Awalnya bukan sunnah, tapi kerana sahabat buat, Nabi tidak larang pula sahabat itu buat, maka dipanggil takrir. Itu pun termasuk daripada sunnah. Faham? Jadi benda yang Nabi tidak buat tapi sahabat buat, itu pun dikira sebagai sunnah. Sebab dia ada hadis lain Nabi bersabda, Allahumma salli ala Muhammad. Apa Ustaz lupa matan depan dia ni. Apa ni? Ikutilah sunnahku wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiin 'addu 'alaiha bin nawajidhi. Kan? Ikutilah kamu sunnahku dan sunnah para khalifah selepasku. Ya, sunnah khulafah. Alaikum aywa. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiin 'addu 'alaiha bin nawajidh. Ikutlah kamu sunnahku. Bila sebut alaikum ni maknanya penekanan sunnah tu dia jadi kuat. Berbanding ilaikum. Kalau ilaikum dengan alaikum ni lain. Alaikum ni dia punya fi'il amar dia lebih kuat. Penekanan dia lebih kuat. Faham? Alaikum bisunnati, hendaklah kamu ni ikut sunnahku. Wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiin. Bukan setakat sunnahku tapi sunnah para sahabat selepas aku yang mendapat petunjuk sesudah aku. Addu 'alaiha bin nawajid. Maka hendaklah kamu gigit sunnah itu dengan gigi geraham kamu. Sebab apa? Nanti kamu akan melihat kata Nabi, selepas kewafatan aku, fasayarah tilafan kathira. Selepas kematian aku, selepas kematian para khalifah ar-Rashidin, kamu akan nampak banyak khilaf. Banyak perpecahan. Nampak? Banyak perpecahan. Ini solat rapat, ini pula tak rapat. Faham? Ini begini, ini pula begini. Kamu akan nampak banyak perpecahan. Faham ni? Kata Nabi, pesanan Nabi, addu 'alaiha bin nawajid. Maka hendaklah kamu sentiasa gigit sunnahku dengan gigi geraham kamu. Mana kena pegang betul-betul sunnah Rasul sallallahu alaihi. Tapi tidak salah juga sembahyang rapat, sembahyang jarak ni tidak salah juga sebab ini ijtihad mufti. Faham? Kalau dalam kaedah kita belajar la yuftin nas hatta yuftil mufti. Tidak berfatwa manusia melainkan berfatwa mufti. Maknanya fatwa manusia ni daripada fatwa mufti. Faham ni? Mazhab rakyat ialah mazhab muftinya. Faham? Mazhab rakyat ialah mazhab muftinya. Contohnya apa? Contohnya kita di Sabah, kita ada fiqhus sabahi, fiqh Sabah yang tidak ada di negeri-negeri lain. Faham? Contohnya ucap Merry Christmas. Ucap Merry Christmas haram. Sepakat mazhab mengucapkan Merry Christmas ni haram. Sebab Merry Christmas ni apa? menyambut hari kelahiran dan ketuhanan Nabi Isa. Faham? Jadi bila kita ucap Merry Christmas, seolah-olah kita ridha bahawa Nabi Isa itu sebagai Tuhan. Ha, kita mengiktiraf akidah mereka. Jadi sepakat ulama kata haram. Faham? Bagi daging kurban kepada orang kafir, haram. Faham ni? Tapi kita di Sabah, wakil kita berbeza. Keadaan kita berbeza. Kita di Sabah kebanyakan di satu-satu tempat orang Kristian lebih ramai daripada orang Islam. Kadang-kadang satu kampung tu orang Islam, orang non-Muslim ramai, tiba-tiba orang Muslim sikit je. Dan mereka memang sudah rapat daripada dulu. Maka di sini mufti kita kata hukumnya harus mengucapkan Merry Christmas. Faham tidak? Jadi mufti kita kata begitu. Maka fatwa kita, madhab kita ikut madhab mufti kita. Dibilang mufti kita kata boleh, bolehlah. Nah, mufti kita kata pula harus bagi makan, harus beri daging korban kepada orang bukan Islam. Padahal haram. Empat mazhab ni haram. Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hanbali, haram bagi daging korban kepada orang bukan Islam, orang kafir. Tapi disebabkan kita hidup dalam suasana yang tak boleh tidak, memang kena berinteraksi dengan orang kafir juga. Mungkin sudah menjadi sebahagian. Dan kadang-kadang di Sabah ada mak bapak Islam, anak masih belum Islam. Ada anak Islam, mak bapak masih belum Islam. Jadi benda tu kadang-kadang anak ucap Merry Christmas dan sebagainya, maka hukumnya di sini diharuskan. Faham? Jadi banyak kita punya fatwa di Sabah ni yang keluar daripada fatwa empat madhab. Faham? Jadi adakah salah? Tidak. Itu ijtihad mufti. Jadi la yuftin nas hatta yuftil mufti. Tidak berfatwa manusia selepas selepas berfatwanya mufti. Jadi begitu juga dengan sembahyang jarak dan juga sebagainya. Faham ni? Min jumlati ma nasaha bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa sahaja yang datang daripada Nabi disebut sunnah dan juga hadis ya. Daripada banyaknya nasihat-nasihat yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk umatnya, yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, alamatul i'radillahi ta'ala 'anil 'abdi. Ha, nampak? Di antara tanda di antara tanda berpalingnya Allah. I'rab ni maknanya berpaling. Okay? Alamatu i'radillahi ta'ala 'anil 'abdi. Di antara tanda-tanda berpalingnya Allah Subhanahu wa ta'ala daripada hambanya. Okey. Istighaluhu bima la ya'nihi, yaitu disebukkan hambanya itu kepada perkara-perkara yang tidak memberi manfaat. Ah, okey. Jadi berapa banyak sudah 24 jam kehidupan kita ni yang kita buang ke tempat-tempat yang tidak memberi manfaat pun kepada kubur kita. Yang tidak memberi manfaat pun untuk kehidupan akhirat kita. Jadi ini kita kena muhasabalah. Kata Sayyidina Umar, hasibu qabla'an tuhasabu. Hitunglah diri kamu sebelum kamu dihitung dan dinilai. Jadi kena cek berapa banyak kita punya amal ni yang tidak bermanfaat untuk kehidupan kita di masa akan datang, di kubur kita, di mizan kita, di mahsyar kita dan sebagainya. Kena cek. Paham? Yang dia maksudkan di sini apa? Yang dia maksudkan di sini, ini dia jawab kepada siapa nih? Murid. Jawab kepada anak murid dia. Betul tidak? Dia bukan jawab kepada orang awam biasa. Dia jawab kepada anak muridnya yang alim di dalam ilmu, yang menguasai seluruh cabang ilmu. Jadi yang dia maksudkan dalam hadis ini ialah, Imam Ghazali maksudkan, dia sebenarnya menyindir kepada anak muridnya nih. Maksudnya apa? Maksudnya banyak ilmu kau belajar, kau tidak tahukah mana satu ilmu yang tidak beri manfaat pun kepada engkau nanti di hari akhirat? Nah, tidak. Itu dalam bab ilmu pun Imam Ghazali tegur. Maknanya di dalam bab ilmu ini pun tidak boleh kita buang masa kepada perkara-perkara yang tidak berfaedah. Apatah lagi di luar bidang ilmu. Faham? Belajar ilmu pun Imam Ghazali sudah larang. Jangan buang masa belajar terhadap perkara-perkara yang tidak beri manfaat. Kalau fardu ain kamu belum lepas. Paham ni? Bab akidah belum lepas, bab sembahyang belum lepas, fiqh, bab tasawuf belum lepas, tapi sudah mau belajar apa? Bab khilaf, bab tentang ilmu tafsir, ilmu hadis. Faham ni? Jadi itu benda-benda tu, benda yang tidak penting untuk diri kita sebenarnya. Sebelum kita menguasai ilmu fardu ain. Lepas kuasai fardu ain baru boleh itu maksudnya di sini. Faham ni? Jadi kalau dalam bab agama pun dilarang sudah oleh Nabi benda yang tidak bermanfaat untuk kita, apatah lagi dalam benda bab-bab dunia. Faham? Ishtighaluhu bima la ya'nihi, yaitu menyebukkan kamu terhadap perkara-perkara yang tidak bermanfaat kepada kamu ataupun sia-sia. Okey? Wa inna mura'an zahabat sa'atun min umrihi fi ghairi ma khuliqa lahu. Wa inna mra'an, dan sesungguhnya satu orang manusia itu, zahabat sa'atun min umrihi, hilang satu detik sahaja daripada umurnya. Satu saat. Okey? Hilang satu saat daripada umurnya, fi ghairi ma khuliqa lahu, yang mana hilangnya umurnya ini kepada perkara-perkara yang bukan tujuan dia diciptakan oleh Allah. Faham tidak? Kita diciptakan untuk beribadah, tapi umur dia ini habis kepada perkara yang bukan tujuan dia diciptakan. Faham tidak? Okey, contoh kopiah. Kopiah fungsinya menutup kepala. Tapi antum ambil kopiah ini, antum pergi basuh kereta, apa hukumnya? Zalim dipanggil. Okey? Wada'a syai' bighairi mahalli, meletakkan sesuatu bukan pada tempat dia. Itu namanya zalim. Faham? Kopiah tu digunakan untuk diletakkan di atas kepala, tapi kenapa kita guna untuk basuh kereta? Jadi tujuan kopiah tu lari. Macam tu lagi kita hamba. Kita diciptakan untuk wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay illa liya'rifun. Liya'rifuni, untuk mengenali Allah, dalam tafsir Ibn Abbas sebut. Jadi kita diciptakan oleh Allah untuk beribadah, tujuan untuk beribadah, tapi kita lari bila hidup di dunia, lari pula tujuan kita, maka hukumnya zalim. Okey? Kita termasuk dalam golongan orang-orang yang zalim. wala yahdillahi qaumuz zalimin, kan? Dan Allah tidak akan memberi petunjuk kepada golongan orang-orang yang zalim, yang lari daripada tujuan asalnya diciptakan. Paham? Ghairi ma khuliqa lahu wa inna imra'an dhahabat sa'atun. Sungguhnya seseorang itu apabila lari umurnya, lari sa'atun ini maknanya sedetik lah, satu saat. Ya, satu saat nih sedetik, sa'atun. Min umrihi, daripada umurnya. Fi ghairi ma khuliqa lahu, pada perkara yang bukan dia diciptakan. Lajadirun antatul alaihi hasratahu, nescaya akan panjanglah penyesalannya nanti di hari akhirat. Nescaya akan panjanglah penyesalannya nanti di hari akhirat. Antum bayangkan tuh, satu saat di dunia lari daripada tujuan asal kehidupan, panjang penyesalannya di hari akhirat. Itu baru satu saat. Itu baru satu saat. Jadi umur kita nih kemana kita habiskan? Kita sudah umur 20 tahun, 30 tahun. Nah, berapa tahun sudah kita habiskan untuk agama? Kalau sembahyang berapa menit saja? Betul tidak? Satu hari berapa banyak kita habiskan untuk agama? Kalau dalam hari kita hanya sembahyang saja. Sembahyang lama 10 menit lah, kan? Baru 50 menit. Betul tidak? Ambillah 1 jam. Baru 1 jam untuk agama, 23 jam lagi. Satu saat penyesalan berpanjangan kalau 23 jam. Sebab itu Nabi bersabda apa? Tidak akan beranjak kaki seorang mukmin, seorang muslim di hari akhirat. Tidak akan beranjak kaki seorang muslim, nanti seorang hamba Allah nanti di hari akhirat, melainkan Allah akan tanya kepada dia empat perkara. Oke? Akan ditanya kepada dia empat perkara. Saya lupa pula matan hadisnya, Pak. Ingat tak, Rofi? Tak ingat, Ustaz. Lupa. Okey. Hatta yus'al an arba', melainkan dia ditanya oleh Allah empat perkara. Yang pertama, an umrihi fi ma afnah, umur kamu kemana kamu habiskan. Itu yang pertama akan ditanya. Umur kamu kemana kamu habiskan? Satu hari ada 24 jam, daripada 24 jam tu berapa banyak kamu habiskan untuk agama? Nabi SAW dia bahagikan harinya kepada 3 bahagian. 8 jam, 8 jam, 8 jam. 3 lah, kan? 8 jam, 8 jam, 8 jam. Jadi semua 24 jam. Okey. 8 jam untuk ibadat, 8 jam untuk diri dia dan keluarga, 8 jam untuk umat. 8 dan 8 jam untuk dirinya tu dia pecahkan lagi 2. 4 jam saja untuk diri dia, 4 jam untuk umat. Nampak? Jadi kehidupan Nabi ni semua berkaitan dengan agama. Hatta tidurnya pun agama. Hatta tidurnya pun agama. Itulah Nabi kita Rasulullah SAW. Jadi yang pertama sekali akan ditanya umur kita. An umrihi fi ma'afnah, umur kamu kemana kamu habiskan. Sebab itu Nabi gembira orang pemuda nih yang dekat dengan agama. Nah, pemuda yang dekat dengan agama. Sebab nanti di hari akhirat ada 7 golongan, kan? Yang selalu sebut hadis dia Bukhari. Sab'atun yudhilluhumullahu yawmal qiyamah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Ada 7 golongan yang akan mendapat naungan Allah, yang mana pada hari itu tidak ada naungan selain daripada naungan Allah. Salah satu Nabi sebut wa syabbun nasya'a fi ibadatillah, pemuda yang mengabdikan diri kepada Allah. Kenapa bukan orang tua? Kenapa orang muda? Sebab waktu muda ni waktu paling kritikal. Waktu tua ni memang orang mau berubah sudah. Berapa ramai orang mau niat berubah bila umurnya sudah tua nanti. Ah, nantilah pencen baru aku mau pergi ni, baru mau sembahyang, baru mau ini, baru ini. Masa muda mana fikir tu? Betul tidak? Jadi masa muda ni dia banyak dipengaruhi oleh unsur luar. Dengan kawan-kawan, dengan media, dengan teknologi, dengan itu, dengan ini. Faham ni? Jadi kalau dia mampu istiqamah, maka dia akan menjadi kebanggaan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa syabbun nasya'a fi ibadatillah. Nabi bangga dengan pemuda yang banyak mengabdikan diri kepada Allah. Faham nih? Jadi itu umur kita akan ditanya. An umrihi fima afnah. Umur kamu kemana kamu fanakan, kemana kamu binasakan, habiskan. Farhan, 24 jam Allah bagi berapa minit, berapa jam push rank? Hah? Nggak main? Nggak main? Bagus. Mana Said? Berapa jam main TikTok? Hah? Mana Said? Hah? Nggak ada konon. Nipu lagi apa? Oh, scroll saja. Berapa lama kau scroll? Hah? Hah? Hati-hati ya dengan media. Nah, Ustaz kami antara sebab kenapa Ustaz buang Ustaz punya Facebook, sebab arahan daripada guru Ustaz lah, Maulana Syamsul. Ustaz tanya dia apa pasal hukum. Ustaz, apa hukum kalau ternampak aurat di dalam Facebook? Kita nak sengaja. Kita nak sengaja. Terscroll ternampak. Jadi apa jawapan guru kami Maulana Syamsul? Dia kata, kalau kau nak scroll, kau nampak tak tu? Nah, kalau kau nak scroll, kau nampak tidak? Kau scroll baru kau nampak kan? Jadi maknanya bukan sebab dosa itu keluar, sebab kau yang tarik, kau yang kasih keluar. Kalau tanganmu dia tidak kasih keluar, tidak akan kau tengok tu. Nah, jadi start daripada situ guru Ustaz Maulana Syamsul suruh Ustaz buang Ustaznya Facebook, deactivate. Suatu tahun lalu Ramadan, Ustaz berpuasa di Ramadan, berpuasa juga daripada Facebook. Nah, dari Ustaznya Facebook. Jadi Facebook Majlis Taklim lah. Itu pun untuk upload iklan-iklan. Nah, tapi kalau macam antum kalau boleh usahakan untuk kurangkan main, kurangkan lah. Paham ni? Sebab antum perlu juga kan, sebab mau tengok live, mau tengok rakaman semula. Okay? Tetapi sebaiknya buat satu akaun yang baru yang hanya untuk itu saja. Faham? Hanya untuk tengok live situ saja. Supaya kamu makin banyak kamu add orang, makin banyak beritanya yang kamu nampak. Faham ni? Nah, itu pun istighaluhu bima la ya'nihi. Disibukkan dalam perkara yang sia-sia. Faham ni? Tak salah tapi berpada. Dan media ni pun boleh jadi saham akhirat juga. Faham? Kalau kita pandai gunakan. Jelas ya? Jadi yang pertama, an umrihi fi ma'afna, umur kamu kemana kamu habiskan. Yang kedua, an ilmin fi ma'amila fihi. Ilmu kamu amal atau tidak? Ada dua. Ilmu kamu amal ataupun tidak. Jadi sebenarnya sikit tak ada ilmu bahaya, banyak ilmu pun bahaya. Faham? Tak ada ilmu bahaya, ada ilmu pun bahaya. Manusia ni mulia sebab apa? Sebab ilmu lah. Faham? Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Ketika Allah ajarkan semua Nabi Adam tu semua nama-nama ilmu, semua nama-nama yang ada di sekeliling dia. Faham? Lepas daripada tu Allah suruh malaikat sujud. Faham? Jadi disebutkanlah semua satu-satu. Allah suruh malaikat sebut nama-nama tu, malaikat tak tahu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ya Allah, kami tak tahu kalau kau nak beritahu. Allah panggil Nabi Adam suruh sebut. Terkejut malaikat. Sebab Nabi Adam tahu semua. Sebab Allah yang ajarkan dia. Faham? Jadi diangkat darjat Nabi Adam sampai Allah suruh malaikat sujud kepada dia. Sebab apa? Sebab ilmu yang ada pada dia. Jelas? Itu di dalam tafsir lah. Okay? Sebab ilmu yang ada pada. Jadi manusia ni diangkat sebab ilmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Diangkat sebab ilmu ni. Faham? Tapi jangan lupa, banyak juga orang masuk ke neraka jahanam sebab ilmu dia. Faham? Nabi Adam diangkat sebab ilmu. Faham? Syaitan pun diangkat, dikeluarkan daripada neraka sebab ilmu dia. Ilmu dia. Syaitan dengan Nabi Adam, mana lebih banyak amal? Syaitan jutaan tahun beramal. Sehingga kan kata guru kami, tidak ada satu pun tempat di muka bumi ni yang syaitan tidak pernah sujud. Semua tempat pernah. Tempat Ustaz duduk, tempat antum duduk, tempat main pingpong, semua tempat dalam dunia ni tidak ada satu inci pun tanah ni melainkan syaitan pernah sujud di situ. Hebatnya dia punya amal. Okay? Nabi Adam ada amal, tapi syaitan amal. Waktu di surga lah, faham ni? Waktu dia awal-awal diciptakan. Tetapi yang syaitan sombongkan dengan Nabi Adam bukan sebab amal. Syaitan tak riak pun dengan amal. Dia riak dengan apa? Fahaman dia. Fahaman ni bahaya. Fahaman yang mengatakan aku lebih baik daripada kau. Fahaman yang mengatakan aku betul kau salah. Fahaman yang mengatakan fatwa aku betul, fatwamu salah. Fahaman yang mengatakan aku belajar betul, kau belajar salah. Ini semua fahaman-fahaman yang menyesatkan. Faham? Fahaman dia. Dia punya pendapat, dia punya pandangan. Nah, ini semua nih dia anggap lebih baik. Sampaikan keluar di mulut dia, ana khairum minhu. Aku lebih baik daripada dia. Sebab apa? Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Aku kau ciptakan daripada api. Dia diciptakan daripada tanah. Jadi ikut fahaman dia, api lebih baik daripada tanah. Api lebih bagus daripada ikut fahaman dia. Faham tak? Jadi syaitan ini dia unggulkan dia punya fahaman. Jadi kalau ada di antara kita yang suka unggulkan fahaman dia, suka unggulkan fatwa dia, suka unggulkan jawabannya, hati-hati. Talbisu iblis namanya. Faham? Ditipu oleh dipakaikan dengan pakaian iblis. Nampak macam cantik tapi dipakaikan dengan pakaian iblis. Mafhum? Itu yang kedua. An ilmihi fima amila fihi, ataupun an ilmin fima amila fihi. Yang ketiga, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah. Hartanya dari mana dia dapat, ke mana dia belanjakan. Dua ditanya. Dari mana dia dapat, ke mana dia belanjakan. Dari mana dapat pun ditanya, ke mana habis pun ditanya. Jadi setiap satu harta yang diberikan kepada kita akan panjang dia punya penghisaban nanti di hari akhirat. Sampaikan Nabi bagi tahu, ada orang yang berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala, sebelum dia berperang dia minum dulu air sejuk. Dia minum air sejuk satu teguk, kemudian dia berperang syahid. Mati syahid. Tinggi dia punya darjat? Tinggilah mati syahid tadi. Mati syahid. Orang yang mati syahid ni terpercik saja darah dia. Terpercik saja setitik darah dia jatuh ke bumi. Waktu jatuh tu dihampunkan semua dosa-dosa dia. Ini orang yang syahid di jalan Allah. Itu pun akan disoal dengan nikmat air sejuk yang seteguk yang dia minum sebelum dia pergi berjihad. Itu pun akan disoal. Faham? Kita berteguk-teguk kita minum. Ha. Sejuk lagi. Faham? Yang itu semua akan disoal. Faham? Apa doa dia ni? Ustaz ingat tak? Kalau kita minum benda tu, doa dia tu yang kita tidak akan dihisap. Apa doa dia ni? Allahumma salli. Dia satu doa. Waktu Ustaz belajar kitab ni lah, dia ada satu doa yang mana kalau kita baca doa tu, apapun yang kita makan, apapun yang kita minum, tidak akan dihisap. Apa doa dia ni ya? Lupa sudah. Jadi kalau Ustaz lupa bukan rezeki antum lah. Sedialah untuk dihisap. Apa doa dia ni? Lupa Ustaz. Apa Ustaz yang ana ama alaina wa afdal? Cuba tak ya? Dia biasa orang tablik selalu tahu ni. Basil. Apa ni yang doa hujung dia tu wa ana ama alaina wa afdal? Allahumma salli ala Muhammad. Ayo saya cari ya. Saya pun tak ingat. Cik, ha? Ingat tak Haikal? Ha? Tak ingat? Apa yang kau ingat? Kredit. Alhamdulillahilladzi huwa asba'ana wa an'ama 'alaina wa afdal. Alhamdulillahilladzi tulis. Alhamdulillahilladzi huwa ashba'ana ashba'ana mana kenyang lah. Huwa ashba'ana wa an'ama alhamdulillahilladzi huwa ashba'ana wa an'ama alaina wa afdal. Alhamdulillahilladzi huwa ashba'ana wa an'ama alaina wa afdal. Alhamdulillahilladzi huwa ashba'ana wa an'ama alaina wa an'ama alaina wa afdal. Alhamdulillahilladzi huwa ashba'ana wa an'ama alaina wa afdal. Oke? Alhamdulillahilladzi huwa ashba'ana wa an'ama alaina wa afdal. Nah, ini doa kalau kita makan minum tidak akan dihisap. Nah, nampak? Oke? Oke, ada dua lah. Satu doa ini dan ada satu lagi hari yang mana kalau kita berbelanja pada hari itu niat untuk luaskan rezeki kepada keluarga tidak akan dihisap. Hari apa? Hah? Hari Ashura. Oke, hari Ashura. Hari Ashura nih, kau belanjalah berjuta-juta pun tidak dihisap. Hari Ashura. Oke? Kata Ustaz kami Maulana Zakwan, hari Ashura ini bila kita niat untuk belanja meluaskan rezeki kita, dia tidak akan dihisap. Nah, dia akan dihisap. Jadi kita ni kena buat dua tabungan. Satu tabungan untuk korban, satu tabungan untuk hari Ashura. Ustaz pernah post kan? Kan? Panjang Ustaz post status hari itu pasal tentang tabung korban dan tabung Ashura. Faham? Jadi kita ni setiap tahun kita kena usaha niat untuk buat korban. Setiap tahun. Faham? Setiap tahun. Miskin-miskinnya Nabi langsung tak ada apa-apa tu, tiap tahun buat korban. Faham ni? Jadi kita usahakan. Lagi-lagi yang sudah bekerja ni, yang sudah bekerja paling mudah untuk buat korban. Faham? Dapat gaji asingkan terus. Sama ada RM50 ataupun RM100. Faham? Jadi siapa yang belum mula dari sekarang. Faham? Ustaz hari itu habis saja apa namanya? Korban yang baru kita buat nih. Yang di atas nih kan? Habis ya itu bulan depannya Ustaz mengumpul sudah 100 sebulan. Sekarang sudah ada 600 sudah. 700 sudah. Nah, boleh sudah buat? Boleh sudah azam untuk bagi korban. Nampak? Nah, jadi dua tabungan. Satu tabungan sudah selesai korban. Siapa yang korban ini dia punya harta akan bertambah, dia tidak akan berkurang. Paham? Yang kedua tabungan hari Ashura. Hari Ashura ini maknanya niat siapa yang ada istri, siapa yang ada anak, belanja anak istri. Ustaz kami Maulana Zakwan setiap kali masuk hari Ashura dia akan bawa anak-anak dia, bawa istri dia ke kompleks beli belah. Dia kata, "Ambillah apa yang kamu ambil, nanti jumpa di kaunter." Itu saja. Belanja masa tu anak-anaknya gembira lah, ambil apa pun boleh. Nah, nampak? Nah, dia sudah buat dia punya tabungan. Jadi ambil lah apa pun nanti jumpa di kaunter. Nah, faham ni? Nah, begitu. Jadi kita pun mau begitu juga, kita mencontohi. Okay, kumpul duit. Masuk hari Ashura, nah, bawa isteri. Ambil lah apa pun jumpa di kaunter. Nah, gitu kan? Baguslah abang ni, kahwinlah dua. Nah, tu trik namanya. Okay? Nah. Faham? Jadi harta ni akan ditanya. Jelas? Dan yang terakhir, anjismihi fima ablah. Jasad kamu kemana kamu binasakan. Diri kamu kemana kamu penatkan. Nah, itu. Adakah penat kerana dunia semata-mata ataupun penat kerana akhirat semata-mata? Okey? Adakah kerana penat kerana dunia ataupun penat kerana ibadah? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqumu minal laili hatta tatafattar qadamah. Sampai pecah-pecah kaki dia sembahyang malam. Dia penatkan dirinya untuk ibadah. Sampaikan Sayyidatina Aisyah kata, "Ya Rasulullah, lima tasna'u hadha?" Kenapa buat begini? Kan? Sedangkan engkau ini apa namanya? Ghafartu lak ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Sedangkan engkau ini diampunkan dosa yang dahulu dan juga akan datang. Kenapa mau penat-penat ibadat begini? Apa kata Nabi? Afala akunu abdan syakura. Tidakkah sepatutnya aku menjadi hamba Allah yang bersyukur? Paham? Inilah empat pertanyaan yang akan ditanya kepada diri kita. Oke, tidak akan beranjak kaki seorang hamba itu nanti di hari akhirat, melainkan ditanya empat perkara ini. Paham? Jadi satu saat saja umurnya daripada umurnya. Contohnya umurnya 60 tahun, satu saat daripada 60 tahun itu lari daripada tujuan asal. Penyesalannya berpanjangan di hari akhirat. Paham? Saat. Sebab itu orang di tingkat bawah syurga dibandingkan dengan nikmat tingkat atas di syurga jauh beza. Macam Ustaz cerita semalam tentang pasir tu kan? Kalau dia cerita habis pasir tu cerita tentang kenikmatan syurga di atas, masih belum lagi habis nikmat syurga tu diceritakan. Jadi ada dua orang kata Nabi, yang mana satu orang di bawah, satu orang di atas. Sama-sama beramal. Beza yang di bawah ni dengan yang di atas ni cuma satu saja, yaitu yang di atas ni lebih subhanallah daripada yang di bawah. Kalau yang di atas ni subhanallah 400, di bawah ni 399 saja, misal. Lebih satu tasbihat saja, lebih satu tasbih saja. Jaraknya antara langit dan bumi. Nah, lebih satu tas. Kata Nabi, tidak ada penyesalan bagi ahli syurga. Tidak ada penyesalan bagi ahli syurga kecuali masa yang berlalu di dunia tanpa berzikir kepada Allah. Mau bagi tahu di sini, ahli syurga pun menyesal. Paham? Ahli syurga pun menyesal. Apatah lagi ahli? Ahli syurga pun menyesal. Apatah lagi ahli neraka. Nah, ini salah kau. Paham? Ahli syurga pun menyesal. Menyesal sebab apa? Sebab umurnya di dunia berlalu tanpa zikrullah. Faham nih? Nah, jadi kena usahakan bertasbih. Satu tasbihat subhanallah, tumbuh satu pokok dalam. Dia punya daun tuh, besar daunnya tuh. Dia punya daun aja. Daunnya tuh besarnya. Kita naik kuda yang paling laju. 500 tahun perjalanan kuda tuh berlari, baru lengkap satu pusingan. Dia punya daun saja. Kau bayangkan dia punya batang. Nah, kan? Macam giant Jack Stray apa? Min? Ah, Jack and Bean yang ada pokok naik tu kan? Ah, begitu. Itu namanya bimala yaknihi. Enggak, itu sia-sia tu. Okey? Ah, tu macam tu kan, dia yang pokok naik itu. Besar kan? Surga lagi besar. Faham? Nah, sampaikan kata ulama, kalau kita kumpulkan titisan-titisan air hujan ni untuk cerita nikmat syurga. Bayangkan kamu kumpul titisan air hujan tu daripada Nabi Adam sampai kiamat. Berapa banyak tu? Banjir bumi ni. Kalau dikumpul-kumpul ni, setiap satu titik tu cerita nikmat syurga. Habis sudah hujannya titisan tu, tak akan habis cerita tentang nikmat syurga. Nah, kata ulama apa? Kalau semua kisah-kisah tentang syurga dikumpulkan, yang pernah diterangkan oleh ulama, yang pernah dibahaskan oleh fuqaha, yang pernah disyarahkan oleh awliya, semua dikumpulkan nih, kumpul, belum sampai 1% pun sama dengan keindahan syurga seperti mana yang diceritakan. Tidak sampai 1% pun kenikmatan syurga. Faham nih? Jadi tidak akan menyesal ahli syurga kecuali masa yang berlalu tanpa zikrullah. Jadi kena banyakkan zikir pada Allah. Okay? Wa man jawazal arba'ina, dan barang siapa yang sampai umurnya 40 tahun. Kalau dalam istilah 40 tahun ni kita panggil apa? Syekh, kan? Syekh ni maksudnya man jawazal arba'in, yang sudah sampai umur 40. Dari segi bahasa lah syekh. Siapa sini umur 40 tahun? Belum ada lagi kan? Belum ada lagi umur 40 tahun di sini. Tak ada lagi. Si Imran, umur berapa Imran? Imran walaupun muka 40 tahun tapi umur berapa? Ha? 24. Oh, 24. 32. Nah, 32 ada 8 tahun lagi. Bukan 8 tahun lagi meninggal. Ada 8 tahun lagi sampai umur 40, faham? Nah, jadi siapa yang sudah sampai 40 tahun, walam yaghlib khairuhu ala syarrihi. Tidak menyamai, bukan tidak menyamai. Tidak menang kebaikannya atas keburukannya. Paham tidak? Umur 40 tahun. Sepanjang umur 40 tahun tuh, dikira dia punya amal, dia punya keburukan ini lebih tinggi daripada amal dia. Kebaikannya, amalnya tidak mengalahkan keburukannya. Di bawah amalnya, keburukannya nih. Jadi siapa yang umur 40 tahun tetapi kebaikannya masih belum dapat mengalahkan kejahatannya, falyatahajjaz ilan nari, siap-siaplah dicampakkan dalam api neraka. Nah, umur 40. Sebab itu dalam satu riwayat beritahu, umur 40 tahun nih kalau masih belum berubah, tidak ada harapan. Dega degaga harafeng. Nah, degaga harafeng. Ha? Umur 40 tahun nih kalau masih belum berubah juga, tidak ada harapan. Masih juga buka meja main gembok, dia lagi yang tikam kamu toh. Tikam kamu toh. Labu katam. Mana? Hah? Dia lagi yang pergi buka. Dia lagi pergi edar kertas wahu itu. Rumah ke rumah. Paham? Main teka-teki itu. Dia lagi yang pergi edar. Tak ada harapan. Paham? Nah, tapi janganlah pula kamu, "Pakcik, tak ada harapan." Janganlah pula. Itu maknanya sangka buruk lah sudah. Paham? Jangan kita nampak orang ini dengan pandangan sia. Kata Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kalau kamu berjalan pada waktu malam, kamu berjalan waktu malam dan kamu nampak orang buat maksiat depan matamu. Paham? Nampak buat maksiat depan, contohlah Azlan. Okey? Kita nampak dia buat maksiat depan mata kita. Okey? Nampak pemaksiat depan mata waktu malam. Maka bila besok pagi kalau kamu bangun subuh, kamu nampak lagi mukanya, maka janganlah pandangan kamu yang esok pagi itu sama dengan pandangan kamu semalam. Sebab boleh jadi dia telah bertaubat di subuh hari dalam keadaan kamu tidak mengetahui. Faham? Jadi kalau malam punya cerita malam lah, esok lain lagi. Faham? Kalau malam tu kamu nampak dia buat maksiat, esok jangan pandang dia sebagai pemaksiat lagi. Lupakan kejahatan yang dia buat semalam. Sebab mungkin dia sudah bertaubat dan taubat yang diterima. Sedangkan kamu puluhan tahun bertaubat, taubat kamu tidak diterima. Faham ni? Nah, jadi memandang soleh, memandang baik kepada orang boleh jadi menyebabkan pandangan Allah baik kepada kita. Okay, walaupun kita ni jahat. Faham? Tapi walaupun kita ni baik macam mana pun, soleh macam mana pun, beramal macam mana pun, tapi sangkaan kita buruk kepada orang boleh jadi penyebab kepada buruknya pandangan Allah kepada kita. Faham? Jadi pandangan Allah bergantung kepada pandangan kita. Pandangan Allah kepada kita bergantung kepada pandangan kita terhadap makhluknya. Makhluk Allah. Kalau baik kita pandang manusia, baiklah pandangan Allah kepada kita. Kalau buruk pandangan kita kepada manusia, maka buruklah pandangan Allah kepada. Buruk dan baiknya kita pada pandangan Allah bergantung kepada buruk dan baiknya pandangan kita kepada manusia. Faham nih? Wa fi hadhihi nasihati kifayatun li ahli ilmi. Dan pada nasihat ini sudah cukup bagi ahli ilmu. Maksudnya apa? Nasihat ini sudah mengandungi dua perkara. Perintah dan juga larangan. Ishtighaluhu bima la ya'nihi. Sibukkan terhadap perkara-perkara yang tidak bermanfaat ataupun sia-sia. Hadisnya pendek. Tetapi kata Imam Ghazali, nasihat ini sudah cukup. Sebab apa? Sebab hadis ini walaupun pendek, tapi mengandungi dua perkara. Suruhan, larangan. Suruhan untuk tinggalkan benda-benda, suruhan untuk buat benda-benda yang berfaedah. Larangan untuk melaksanakan perkara-perkara yang tidak berfaedah. Jadi dua-dua di situ. Itulah makna takwa. Ya, itulah makna takwa. At-taqwa hiya imtithalu awamirillahi azza wa jal wajtinabu nawahihi sirran wa alaniyatan. Oke, tinggalkan larangan Allah, buat perintah Allah. Paham nih? Ayyuhal waladu. Ayyuhal. Saya baca habis Rofi terjemah. An-nasihatu sahlatun wal mushkilu qabuluha li'annaha fi madhaqi muttabi'il hawa murratun idzil manahi mahbubatun fi qulubihim 'ala al-khususi liman kana taliban ilmi rasmi wa mushtaghilan fi fadlin nafsi wa manaqibid dunya fa innahu yahsabu anna al-ilma al-mujarrada lahu wasilatun sayakunu najatuhu wa khulasuhu fihi wa annahu mustaghnin 'anil 'amali wa hadha i'tiqadul falasifati subhanallahil 'azim. Oke. Wahai anakku yang tercinta, memberi nasihat itu sebenarnya mudah saja. Baik, jadi an-nasihatun sahlatun. An-nasihatu sahlatun. Bagi nasihat ini memang mudah. Cakap ni memang mudah. Sebab tu kata ustaz kami, penuntut ilmu ni dia ada satu kawan baik, dia ada satu musuh. Musuh bagi penuntut ilmu ialah lidah. Mulut, lisan. Musuh bagi penuntut ilmu ialah lisan. Dan kawan baik bagi penuntut ilmu ialah telinga. Maka sebab itu kita disuruh banyak mendengar daripada banyak bercakap. Dan antara sebab juga Kaisal, kenapa mulutmu satu, telingamu dua? Supaya disuruh banyak mendengar daripada banyak bercakap. Okey? Wa man kathura kalamuhu kathura khata'uhu wa man kathura khata'uhu kathura dhunubuhu wa man kathurat dhunubuhu fannaru aula bihi. Kan? Barang siapa yang banyak cakapnya, banyaklah salahnya. Dan barang siapa yang banyak salahnya, banyaklah dosanya. Dan barang siapa yang banyak dosanya, neraka lebih layak untuknya. Kenapa dia masuk neraka? Kerana percakapan dia. Kerana kalam. Okey? Sebab itu musuh terbesar bagi penuntut ilmu ialah lidah dia. Dan kawan baik dia adalah telinga dia. Jadi tutup rapat mulut, buka selebar-lebarnya telinga. Dengar. Terus yang berat ialah menerima isi nasihat tersebut. Kerana ya, punya kitab sahlatun ke? Sahlun. An-nasihatu sahlatun. Kerana setiap nasihat itu dirasakan tersangat pahit bagi siapa yang selalu mengikuti kehendak nafsunya. Okey. Wal muskilu qabuluha. Bagi nasihat tu senang. Tapi yang susahnya ialah menerima nasihat. Nasihat orang begini, orang begitu, orang begini, orang begini. Sekali dia dinasihat, aku lebih baik daripada kau, kenapa nasihat aku? Nampak? Susah dia menerima nasihat. Faham? Kata Sayyidina Abu Bakar, Abu Bakar ke Umar? Saya lupa ya. I'lam anna man nasuhaka faqad ahabbaka. Yang nasihat kamu tu cinta kepada kamu. Sebab tu dia nasihat kamu. Kata Sayyidina Abu Bakar, i'lam, ketahuilah, annaman nasuhak faqad ahabbak. Ketahuilah yang menasihati kamu itu ialah orang yang mencintai kamu. Jadi kalau ada orang yang cinta kita, yang selalu bagi kita buku, yang selalu bagi kita baju, selalu bagi kita macam-macam, post di status, Yusri, kekasihku bawa love hijau, kau pakai lagi love hijau ku situ. Okay? Dia bagi nasihat dengan kita. Kita marah tak? Isteri? Tak kan? Makan lagi kita suka. Sebab yang bagi nasihat tu orang yang kita cinta. Tapi kalau musuh kita bagi nasihat, nampak? Di antara masalah kita ni apa? Masalah kita ni memandang baik kepada orang yang baik dengan kita dan memandang buruk kepada orang yang buruk dengan kita. Itu masalah kita. Sehingga kan kalau perkara buruk berlaku kepada orang yang kita suka, kita anggap itu ujian. Tapi kalau benda tu berlaku kepada, ujian tu berlaku kepada orang yang kita nak suka, kita anggap itu musibah. Itu kita. Itu kita punya hati. Orang yang kita baik, ujian tu, tak apa, ujian tu, Allah sayang tu, Allah sayang. Saudaraku, Allah sayang. Nampak bitliu, kan? Allah sayang. Tapi bila orang yang kita nak suka kena musibah, itulah. Nampak? Padahal boleh jadi itu ujian, ini yang musibah. Tapi kerana sangkaan kita tu terhadap orang yang kita suka dan kepada orang yang kita benci itu begitu, maka akhirnya kita pun mengadili seperti mana apa yang kita nampak. Sehingga kan ada kata ulama, itulah sebesar-besar dosa. Itulah sebesar-besar dosa, sangkaan kita ni. Jadi banyak orang masuk surga, banyak orang masuk neraka ni sebab sangkaan. Suatu Allah larang untuk bersangka-sangka buruk, seperti mana disebutkan dalam Al-Quran. Ijtanibu katsiran minadh-dhon. Kan? Inna ba'dadh-dhonni itsm. Jangan kamu banyak bersangka kerana kebanyakan sangkaan itu adalah dosa. Faham? Okey? Li'annaha fi madhaqi muttabi'il hawa murratun. Kerana nasihat itu pahit bagi orang yang banyak ikut hawa nafsu dia. Macam Ustaz bagi tahulah, kita sakit, kita punya kaki sakit, luka, faham? Letak obat, pedih tidak? Pedih. Tapi itulah asbab kesembuhan. Faham? Itulah asbab kesembuhan. Luka tangan, letak ubat, sakit. Tapi sakit itulah asbab kesembuhan. Faham? Tapi orang mati, luka di badannya orang mati, kalau letak satu botol sekalipun obat, dia tidak akan rasa sakit. Dia tidak berteriak. Sebab dia sudah mati. Faham? Macam itulah hati kita. Jadi bila kita baca tulisan, bila kita dengar orang bercakap, hati kita tersindir. Hati kita rasa sakit. Itu asbab penyembuhan hati. Maka jangan marah. Terima seadanya. Faham? Orang cakap begitu, orang cakap ini, hati kita sakit. Itu asbab kesembuhan. Faham? Tapi kalau ada orang yang disindir, dibagi nasihat, tidak juga mendengar. Itu seperti mana orang yang mati tadi. Hatinya sudah mati sampai nasihat pun tidak terkesan pada hati dia. Faham ni? Terus, nafsu sangat mencintai perkara-perkara yang dilarang. Idzil manahi mahbubatun fi qulubihim. Nafsu ni sangat suka pada apa? Mahbubatun, sangat cinta dia. Sangat suka dia pada apa? Manahi, terhadap perkara-perkara yang ditegah, yang dilarang, yang Allah benci. Inna nafsa la ammaratun bisu. Nafsu ini sangat suka buat kejahatan. Itulah nafsu. Memang sifat dia ajak orang buat jahat. Nafsu. Dan berapa ramai yang kalah dengan nafsu dia. Faham? Okey. Wa 'alal khususi liman kana taliban ilmi rasmi. Dan lagi susah terima nasihat bagi siapa? Bagi orang yang mempelajari ilmu rasmi. Ilmu rasmi ilmu apa? Dapat jadi pegawai atau mendapat sesuatu gelaran rasmi. Kenapa yang Ustaz belajar dulu ilmu rasmi ini maksudnya? Dia belajar agama tapi tujuan dunia. Dia belajar agama tapi tujuan dunia. Belajar agama supaya orang panggil ustaz. Belajar agama supaya orang panggil syekh. Belajar agama supaya orang panggil maulana. Belajar agama supaya orang panggil habib. Nampak? Belajar agama supaya orang panggil kiai, okay? Belajar agama supaya orang panggil baba. Faham? Okay? Itu niat dia. Belajar agama supaya masyhur, supaya orang kenal, supaya orang khidmat dia. Faham? Nah, ini niat-niat yang tidak suci, tidak bagus. Okay? Walaupun dia belajar agama. Walaupun dia belajar agama tapi niatnya dunia. Faham? Niat supaya dapat sijil, niat supaya dapat apa namanya ni? Dapat tempat di hati masyarakat, niat supaya dia boleh jadi imam, niat supaya dia boleh jadi mengajar, niat supaya dia boleh jadi apa namanya? Pegawai-pegawai, mufti. Kenapa? Itu niat dia. Faham? Itu niat-niat yang tidak bagus. Niat belajar mau jadi apa? Nah, itulah kita punya pangkat hamba. Paham ni? Itu kita punya pangkat. Okay? Jadi tengok siapa kita waktu kita angkat takbir tu. Allahu Akbar. Siapa kita waktu angkat takbir? Faham? Kalau kita doktor waktu angkat takbir, Allah, doktor ni. Nah, nampak? Allah, ustaz ni. Ustaz ni yang ajar bab sembahyang. Nah, nak dianggap dirinya tu siapa? Padahal hamba yang tengah sujud pada Tuhannya. Jadi siapa kita adalah siapa kita ketika takbir. Faham? Allah, sudah dua dos Benny. Wah, jelas ah? Okey, jadi siapa kita ditentukan oleh siapa kita ketika kita angkat takbir. Nampak? Allahu Akbar, munsyid Benny, munsyid. Apa nama anak Mia ni? Osida? Nurul Syabab. Muncit bani Nurul Syabab. Muncit Nuncabab. Nomor 3 lagi. Dia apa? Rafi kau menang hari tu? Nomor 3 kau tu? Nomor 3 kan hari tu kan? Nomor 2. Kalah. 3. Ha? Nomor 3 di Facebook tu kan? Nomor 3. Berapa hadiahnya? 200. Penyesalan di hari akhirat. Okey? Munsyid bani khidmat, orang kanan ustaz. Nampak? Dia begitu. Banyak orang khidmat ni bukan sebab mau khidmat pun, sebab mau dapat nama. Ustaz tu terkenal, syekh tu terkenal, habib tu terkenal, berebut bagi nama untuk khidmat. Bukan mau khidmat pun, mau dapat nama saja. Siapa tu khidmat syekh tu? Siapa tu? Mau dapat nama saja sebenarnya. Bukan mau khidmat pun. Faham? Yang khidmat sebenar tu siapa? Tu di belakang tabir tu. Yang siapkan makanan syekh, yang angkat selipar letak di tempat yang betul, yang orang nak nampak. Yang orang nak nampak sudah. Yang bagian belakang. Sebelum dan selepas. Itu baru khidmat sebenar. Ramai orang berebut apa? Berebut mau khidmat dengan syekh. Berebut mau khidmat dengan habib. Padahal khidmat yang betul sebelum dan selepas tu. Sebelum datang sudah siap apa ini apa semua gini, siapkan dia punya makanan. Habib tengah ceramah dia pergi siapkan makanan begini. Siapkan semua. Faham? Lepas siap dialah yang kemas, dialah yang atur, dialah yang basuh, dialah yang semua dia buat. Orang nampak ke waktu tu? Enggak ada. Orang tak nampak. Tapi sebab nafsu mau ingin dilihat, nafsu mau ingin terkenal, mengambil kesempatan atas kemasyhuran seseorang. Faham? Syekh tu masyhur, terkenal. Habib itu, habib ini. Syekh itu, syekh ini, maulana. Kita pun pergi dekat, pergi khidmat. Supaya orang bilang, siapa khidmat syekh itu? Saya gambar lagi. Wah, beruntung dapat khidmat dengan syekh gitu. Sebab tu kata Habib Umar, kam min qaribin ba'id, wa kam min ba'idin qarib. Nampak? Kam min qaribin ba'id, kam min ba'idin qarib. Berapa ramai orang yang dekat, tapi jauh. Dekat dengan syekh tapi hatinya jauh. Tapi berapa ramai orang yang jauh tapi hatinya dekat. Nampak? Ini yang kita mau, hati dekat, ada ikatan rohani. Faham? Ini jasad dekat tapi hati jauh. Buat apa? Kita mau jauh jasad tapi dekat dekat hati. Itulah yang ulama-ulama kita buat dulu. Takutnya mereka dengan kemasyhuran sampaikan mereka sanggup khidmat di belakang, di sebelum dan juga selepas. Waktu semasa berlaku majlis dia orang nak mau khidmat. Takut. Kita berebut lagi. Berebut pergi angkat bukhor depan Habib, berebut pergi letak minyak wangi supaya masuk live. Nampak? itu gitu. Pas itu di-cut yang waktu dia tuh. Nah, waktu dia anu tuh di-cut. Nah, pas itu buat ayat-ayat sedih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agama kan? Agama kan? Tujuan apa? Dunia. Mas sholat tuh sini. Paham nih? Nah. Sama? Terasa sholat tuh. Oke? Okay? Wa alal khususi liman kana taliban ilmi rasmi. Oke, okay, bagi orang-orang, nah sebab tu kalau mau belajar khidmat betul belajar dengan jemaah tabligh. Oke, okay? Belajar dengan jemaah tabligh. Ini memang khidmat real khidmat punya. Tidak ada cari nama tu. Memang khidmat betul. Oke? Okay? Dan belajar dengan orang pas. Orang pas kan kalau ada pergi cucu-cucu tiang bendera tu kan, kalau BN apa semua, satu tiang RM5 kah? Kan? Dibagi kan? Kalau tidak ada duit tidak laku mau cucu. Kan? Tapi orang pas ahlinya semua suka rela. Tidak ada niat dibayar pun. Dan tidak pernah ambil bayaran. Nah, jemaah pas nih. Paham? Ustaz bukan kaitan politik ya, tapi ini realiti yang berlaku. Oke, jemaah tabligh dengan khidmatnya, dengan pas pun dengan khidmatnya. Memang kuat khidmat. Paham nih? Gitu. Dibelajar daripada mereka kalau bab-bab khidmat. Kita nih banyak tertipu dengan luaran kita berbanding kita punya dalaman kita. Dalaman kita ni tertutup dengan luaran kita. Luaran kita begitu, luaran kita begini, khidmat itu, khidmat ini, tapi hati kita jauh. Mau dapatkan apa? Hubbul jah. Cinta kepada kemasyhuran, kemegahan. Faham? Tulis di Facebook ayat-ayat begini. Wah, suka dia tengok, "Oi, banyak yang like-ku. Banyak yang like-ku. Banyaknya orang share. 5, banyaknya 5. Oh, 5 banyak. Faham? 5 banyak. Baru 5 tuh orang tertekan. Paham? Orang tertekan. Bangga dia ada satu komen. Paham? Satu komen. Komen tuh pun maaf tuan terkomen. Komen tuh pun maaf tuan terkomen. Bukan orang mau komen pun. Paham? Tapi bangga dia. Itu yang dia post dengan niat supaya banyak like-nya, banyak share-nya. Ini pun atas nama dunia, atas nama agama, tapi tujuan dunia. Hati-hati. Okey, hati-hati. Jaga hati. Okey. Wa mushtagilan fi fadlin nafsi wa manaqibid dunya, dan bersungguh-sungguh untuk apa? Untuk memuaskan dia punya nafsunya saja. Dia guna agama untuk puaskan nafsu dia. Faham? Dia guna agama untuk puaskan nafsu dia. Buat madrasah, kutip sumbangan. Faham? Kutip sumbangan, dapat 400 ribu, 500 ribu, 600 ribu, 1 juta, beli verifier. Nah, nampak? Tujuannya itu rupanya. Faham? Tujuannya itu. Nah, ini bahaya. Maknanya dia songlap duit orang. Yang orang sedekah tu dia guna untuk tujuan lain. Ini bahaya. Paham? Jangan buat begitu. 1 sen pun akan dipertanggungjawabkan. Okey, 1 sen akan dipertanggungjawabkan. Nabi SAW, datang satu orang suruh Nabi pegang duit. Nabi peganglah. Datang lagi satu, Nabi suruh pegang duit. Nabi peganglah. Paham? Nabi itu yang pegang. Nabi pegang duit. Lepas tu, datang yang kedua untuk minta. Untuk minta duit tu, Nabi bagi tangan kiri. Kata, kenapa bagi dengan tangan kiri? Sebab tangan kanan ni hak orang. Padahal nilainya sama. Contohlah Rp1. Faham? Rp1 ini, Rp1 ini. Kertas, dua-dua biru, kertas. Rp1. Kan boleh saya tambah dengan tangan kanan. Nabi tidak buat begitu. Sebab duit ini, orang yang pertama tu bagi tadi, walaupun nilainya sama. Amanahnya Nabi sampaikan itu pun, walaupun nilainya sama, tapi tidak mau tertukar tu, mana satu yang ini. Ini hak dan juga amanah. Okey, Nabi mau ajar kita betapa besarnya amanah. Fa innaha amanatun wa innaha yaumil qiyamati khizyun wa nadamatun illa man akhadhaha bihaqqiha wa adalladhi alaihi fiha. Apa kata Nabi? Innaha amanatun. Amanah ni apa? Wa innaha yaumil qiyamati khizyun wa nadamatun. Amanah itu ialah perkara yang akan buatkan kamu menyesal dan merasa rugi di hari akhirat. Okey, amanah yang akan membuatkan menyesal dan juga rugi. Illa man akhadhaha bihaqqiha, kecuali orang yang ambil dengan betul. Memang ahlinya lah. Memang ahlinya. Wa adalladhi alaihi fiha, dan dia menyerahkan amanah itu kepada tempat yang betul. Dia diberikan jawatan itu dan dia salurkan jawatannya ke tempat yang betul. Mafhum? Wa manaqibid dunia, dan untuk mendapatkan dunia. Apa contohnya? Mau dapatkan makanan, mau dapatkan pangkat, mau dapatkan kerajaan. Nah, ini semua tujuan-tujuan dunia, walaupun atas nama agama. Terus Robi. Kerana orang yang seperti ini selalu menganggap bahawa hanya dengan sekadar memperolehi ilmu itu sudah cukup menjadi sebab keselamatannya dan sebab kebahagiaannya, dan ia tidak perlu beramal dengan ilmu yang dipelajarinya itu. Okey, fa innahu yahsabu anna al-ilma al-mujarrada lahu wasilatun sayakunu najatuhu wa khulasuhu fihi. Sebab apa? Sebab dia anggap ilmu ni ilmu saja. Yang penting ada ilmu. Amal dan amal belakang cerita. Nah itu. Dia anggap ilmu tu semata-mata ilmu. Kumpul ilmu. Amal belakang cerita. Mau amal pun boleh, nak mau amal pun boleh. Jadi ilmu tu semata-mata ilmu sahaja. Tidak ada amalan. Ilmal mujarrad, maknanya ilmu semata-mata ilmu saja, tidak ada amal. Okay? Mujarrad ni maknanya semata-mata lah. Hanya semata-mata tu mujarrad. Lahu wasilatun sayakunu najatuhu wa khulasuhu fihi. Dan ilmunya tu, dengan semata-mata ilmu dia sudah rasa dirinya tu berjaya. Wah, ada ilmu sudah aku, dapat sudah ilmu akidah, dapat sudah ilmu fiqh, ilmu tasawuf. Okeylah sudah. Beramal tu berbelakang cerita, yang penting sudah ada ilmu. Dia sangka begitu. Dia sangka ilmu itulah asbab kejayaannya dan asbab keberhasilannya di dunia. Wa annahu mustaghnin 'anil 'amali, dan dia rasa sudah terkaya daripada amal. Mustaghnin. Apa makna mustaghnin? Dari segi bahasa mustaghnin ini maknanya yang kaya lah. Tapi yang ingin disampaikan di sini mustaghnin dengan makna yang tidak berharap. Contoh, bila kita belajar nama Allah, apa maksud Allah? Ismun ala dzat al-wajibil wujud al-mustahiq bil maqbud istighna an kulli ma siwa. Istighna, okay? Tidak butuh ataupun tidak perlu, tidak berhajat, kan? Istighna an kulli ma siwa, tidak berhajat kepada segala sesuatu. Jadi orang kaya di dunia ni, kaya macam mana pun dia, dia ada kerajaan bumi, semua harta bumi dia ada. Tapi waktu dia sakit, dia berharap kepada apa? Ubat. Nah, nampak? Waktu dia sakit, dia berharap kepada dokter, dia berharap kepada ubat. Waktu dia lapar, dia berharap kepada makanan. Waktu dia haus, dia berharap kepada. Kaya macam mana pun, dia masih ada sifat berharap. Faham? Tapi Allah, kayanya Allah ini tidak pernah berharap kepada makhluk. Bahkan makhluk yang berharap kepada. Jadi orang kaya dipanggil mustaghnin. Orang kaya yang tidak berharap kepada orang lain, dia mustaghnin. Jadi dia sangka ilmunya semata-mata sudah cukup tanpa perlu amal. Jadi dia berharap amal itu tidak perlu. Faham? Padahal amal nilai yang akan menentukan dia punya tingkatan di dalam syurga nanti. Wahada i'tiqadul falasifati, dan inilah sebenarnya i'tiqad falsafah. I'tiqad falsafah. I'tiqad falsafah ni apa? I'tiqad falsafah ni sama macam, lebih kurang sama macam Mu'tazilah, yang lebih mementingkan akal daripada naqal. Lebih pentingkan akal daripada naqal, maknanya lebih pentingkan akal daripada Quran dan juga hadis. Muncullah golongan Mu'tazilah. Faham? Kalau ada Quran, kalau ada hadis yang bertentangan dengan akal, Mereka tak boleh terima. Itulah Mu'tazilah. Faham? Okay? Jadi golongan yang melebihkan akal daripada wahyu, Mu'tazilah. Golongan yang lebih mengutamakan wahyu daripada akal pula, siapa? Wahabi. Wahabi lah. Lebih mementingkan wahyu daripada akal. Maka muncullah ahlu sunnah wal jamaah. Mu'tadil. Pentingkan wahyu, pentingkan juga akal. Nah, dua-dua sekali berjalan. Jadi ada golongan yang pentingkan akal semata-mata berbanding wahyu. Ada golongan yang pentingkan wahyu semata-mata berbanding akal. Ada golongan yang seimbang antara ke. Nah, itulah kita yang di tengah, yaitu Mu'tadil ahli sunnah wal jamaah. Subhanallahil azimi. Jadi dia lebih pentingkan teori daripada amal. Baca siap, baca, tapi amal tidak. Sebab dia tahu kalau aku amal ni aku akan diuji. Nampak? Kalau aku beramal, kalau aku aku akan diuji, maka dia pun tidak beramal. Maka hanya dia membaca sahaja ilmu. Terus Rabi, la ya'lamu hadzal maghrur annahu hina hassala al-'ilma idza lam ya'mal bihi takunul hujjatu 'alaihi akada kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashaddun nasi 'adaban yaumil qiyamati 'alimun lan yanfa'uhu Allahu bi'ilmihi. Alangkah kelirunya pemikiran yang seperti ini. Bukankah ia telah mengetahui bahwasanya seseorang itu apabila telah dapat menghasilkan ilmu kemudian ia tidak beramal dengan ilmu yang telah diketahuinya itu, nanti pada hari kiamat ia akan disoal dengan soalan yang lebih berat lagi daripada orang yang tidak mengetahui apa-apa. Seperti apa yang telah disebutkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asyaddun nasi adaban yaumal qiyamati 'alimun la yanfa'uhu Allahu bi'ilmihi. Artinya orang yang paling pedih siksanya pada hari kiamat nanti ialah seorang alim yang tidak memberi manfaat akan dia oleh Allah dengan ilmunya. Okey. La ya'lamu hadzal maghruru. Kalau dalam kitab siapa? Al-Qadar kah? Maghrur juga. Kalau dalam Minhaj Al-Qadra. La ya'lamu hadzal qadra. La ya'lamu hadzal qadra. Tidakkah dia mengetahui keadaan ini? Annahu hina hasala al-ilma, kalau dia ketika dia kumpulkan ilmu itu, hina hasala ilma, ketika dia kumpulkan ilmu tersebut, idza lam ya'mal bihi, kalau dia tidak beramal dengan ilmunya. Dia kumpul, akhirnya lam ya'mal bih, tidak beramal dengan ilmunya, takunul hujjatu 'alaihi akada. Maka pastilah ilmu tadi akan menjadi hujah yang sangat kuat untuk dia nanti di hari akhirat. Ilmunya yang akan berhujah dengan dia. Dia berhujah dengan orang di dunia dan dia nak beramal. Akhirnya di hari akhirat ilmu itu yang akan hujah dia balik. Sebab dia tidak beramal. Kata ustaz kami, dia kata, dia ajar tasawuf, dia ajar sabar. Allah uji dia dengan banyak orang buat zalim dengan dia. Banyak orang buat fitnah dengan dia. Jadi kenapa begitu? Sebab dia ajar orang tasawuf. Ingat, apa yang kita cakap ni Allah akan uji. Apa yang kita belajar Allah akan uji. Faham? Seperti mana Allah uji Nabi Musa berkenaan dengan akidah. Allah kata, ya Musa, inni ana rabbuka fakhla'na 'alaik innaka bil wadil muqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi sholata li dzikri. Dia uji dia pasal akidah. Wahai Musa, aku ni ialah Tuhanmu yang bagi manfaat, yang bagi mudarat. Jadi lepas Allah bagi tahu Nabi Musa perkataan itu, akidah itu, Allah bagi manfaat, Allah bagi mudarat. Faham? Allah uji Nabi Musa, Allah suruh Nabi Musa untuk buang dia punya tongkat. Kan? Bila buang tongkatnya, hayyatun tas'a, bertukar menjadi ular yang sangat besar. Apa Nabi Musa buat? Dia lari. Dia lari tuh, Nabi Musa lari. Padahal baru siap belajar Allah maha berkuasa, Allah ada manfaat, makhluk tidak berkuasa. Yang bagi manfaat Allah, yang bagi mudarat. Jadi ular tidak boleh bagi manfaat, ular tidak boleh bagi mudarat. Kenapa kau lari? Nampak? Allah ajar dia, Allah uji dia. Mau tengok ilmu yang dia sudah baca itu masuk dalam hati ataupun tidak. Sama lah macam kita. Jadi Ustaz kami bagi tahu, dia kata saya ajar orang tasawuf, saya ajar orang sabar. Akhirnya Allah uji saya terhadap apa yang saya ajarkan kepada orang. Ustaz kami pernah kena fitnah dengan fitnah yang besar lah. Ada orang buat zolim dengan dia, ada orang fitnah dia macam-macam. Okay? Akhirnya ditengok dia punya pengajaran, adakah dia akan balas balik ataupun tidak. Orang fitnah dia, dia diam ke atau dia balas balik? Orang keji dia, orang kutuk dia, orang buat zalim, orang buat fitnah dengan dia, dia diam ataupun dia hujah? Kalau dia hujah, buat apa dia ajar orang sabar? Buat apa dia ajar orang tasawuf? Satu dia kata, kalau saya balas tu apa yang orang cakap, apa guna saya berada di jalan kesufian ni? Nampak? Jadi macam itulah kita. Semua benda ni kita akan diuji. Kita cakap tentang sabar, cakap tentang itu, tentang ini, kita akan diuji semua. Faham? Jadi kata ustaz kami, Kalau saya balas, apa guna saya mengajar tasawuf? Maka masuklah saya ke dalam golongan yang disebutkan di dalam Al-Quran. Apa ni sebut ni? Lima taqulu nama la taf'alun. Kan? Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Kenapa kamu cakap sesuatu yang kamu tidak buat? Dalam surah As-Saff tu. Kan? Kenapa kamu cakap sesuatu yang kamu tidak buat? Kamu ajar orang sabar, kamu ajar orang tasawuf, kamu dikritik, kamu dikeji, kamu pula tidak sabar. Kenapa kamu ajar orang? Jadi kamu cakap sesuatu yang kamu tidak buat. Besar kemurkaan Allah kepada kamu. Dalam surah As-Saff tu sebut. Sebab tu Imam Malik ketika dia mengajar hadis, digigit kakinya oleh, ada riwayat kata kaki, ada riwayat kata belakang dia. Kala jengking wah. Bukan nyamuk, kala jengking. Okay? Bukan vaksin. Baru divaksin sedikit kebas. Dak. Assalamualaikum malim. Dak kuturunnya kebas tanganku. Dia punya tangan yang mendengar. Paham? Dia punya tangan yang mendengar. Okay? Okay? Jadi apa namanya? Tengah-tengah baca hadis tu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa haddatsana qala Rasulullah haddatsana qala Rasulullah. Berhenti dia. Merah muka dia. Paham? Tengah baca hadis bab sabar. Tengah baca hadis bab sabar. Ajar orang bab sabar. Baca berhenti. Merah muka dia. Sambung lagi. Baca berhenti lagi. Paham? Lepas tu dia sambung dia berhenti. Anak boleh datang, Syekh kenapa berhenti? Dia angkat dia punya apa? Dia angkat dia punya jubah. Rupanya dua kala jengking gigit dia punya kaki. Dua kala jengking gigit dia punya. Anak boleh dia kata, Syekh kenapa nak berhenti Syekh? Kenapa nak bagi tahu kami? Dia kata, saya ajar kamu tentang sabar. Bagaimana mungkin saya tidak sabar? Macam mana saya mau ajar kamu sabar? Saya sendiri nak sabar. Saya pula mau ajar kamu sabar. Nampak? Nah inilah orang-orang yang beramal dengan ilmunya. Orang-orang yang beramal dengan ilmu dia. Faham? Nah, kita menjadi macam gitu. Orang yang beramal dengan ilmu. Maka lahirlah Imam Malik. Imam yang besar. Yang hafal jutaan hadis Nabi. Sejuta kan? Dia dengan Imam Ahmad. Hafal 1 juta hadis Nabi. Bukan hadis dia dengan sanad dia sekali. Haddatsana Ahmad bin Ashkabin. Qala haddatsana Muhammad bin Fudail. An Umar bin Qaqa. An Abi Zur'ah. An Abi Hurairah. Hafal tu. Nama-nama tu. Baru dia punya hadis. Kita hafal hadis ya. Itu pun setiap amal bergantung pada niat. Okay? Jadi niatlah, sebab niat ni ikut apa yang kita niatkan. Sebab setiap amal bergantung pada niat. Jadi niatlah yang soleh-soleh, sebab setiap amal bergantung pada niat. Kita jadi ulang-ulang. Sebab Nabi bersabda, kalau Rasulullah, sungguhnya Nabi bersabda, sungguh setiap amal bergantung pada niat. Wah, nampak? Yang Arabnya kalau Rasulullah itu siap. Okay? Bangga sudah dia, Syekh. Padahal satu itu pun terjemahan. Faham ni? Sudah bangga. Sudah mau tulis kitab. Faham ni? Allahu Akbar. Okay? Idza lam ya'mal bih. Dia tidak beramal. Takunul hujjatu alaihi akada. maka akan menyebabkan jadi hujah didakwa dia oleh ilmu dia sendiri. Ya? Yeah? Apa? Panggil apa? Tuan makan apa ni? Bukan apa padi makan. Ani ya? Senjata makan tuan. Aywa. Senjata makan? Senjata makan tuan. Maknanya dia punya senjata sendiri, bunuh dia sendiri. Nah, nampak? Senjata makan. Maknanya ilmu dia yang akan binasakan dia sendiri. Wal'iyadu kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti mana yang disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah selawat ke 80 tadi, Basar? Sudah 80 ah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika an-nabiyil. Jangan lupa tu. Asyaddun nasi azaban yaumal qiyamati, sedahsyat-dahsyat azab, sekeras-keras azab di hari akhirat nanti untuk siapa? Bukan orang yang berasuah, bukan orang yang syirik, bukan orang yang membunuh. Sedahsyat siksaan untuk orang alimun, untuk orang yang berilmu. Okay? Lam yanfa'uhullahu bi'ilmihi, yang tidak memberi manfaat pula kan ilmu dia. Faham? Jadi ada tiga keadaan yang dimaksudkan dengan orang yang alim di sini, yang tidak beramalkan dengan ilmunya. Yang pertama, dia tahu benda itu haram dan dia buat. Itu yang pertama. Dia tahu benda itu haram, dia buat. Dia tahu kapal itu haram, dia buat. Dia tahu mencuri itu haram, dia buat. Dia tahu fitnah itu haram, dia buat. Bismillah. Okay? Haram dan dia buat. Yang kedua, haram dia cuba halalkan dengan segala dalil-dalil dia. Benda itu haram tapi dia halalkan. Faham? Yang pertama haram dan dia buat benda itu haram. Dia tahu haram dan dia buat. Yang kedua haram dan dia cuba halalkan. Dan yang ketiga, ilmu yang dia tidak amalkan, sama ada halal ataupun tidak. Faham? Maknanya benda tu halal amal tapi dia tidak amal. Itu tiga tu. Itulah tiga yang dimaksudkan oleh hadis Nabi. Okay, last. Waruwiya annal Junaida qaddasallaha sirrahu, kalau dalam minhaj qaddasallahu ruhahul aziza, ruhah ru'ya fil manami ba'da mautihi faqila lahu mal khabaru ya abal qasimi qala tahati tilkal ibaratu wa faniyati tilkal isharatu wa ma nafa'ana illa raka'atun Roka'naha fi jawfil lail. Diriwayatkan dan diriwayatkan daripada Imam Al-Junaid al-Baghdadi qaddasallahu sirrahu, bahwa ada seorang yang telah bermimpi bertemu dengan beliau di waktu tidur selepas kematian beliau. Lalu orang ini telah bertanya kepada Imam Junaid al-Baghdadi dengan katanya, "Apa kabar kamu, wahai Abul Qasim?" yakni Junaid al-Baghdadi. Lalu Imam Junaid al-Baghdadi menjawab, "Sebenarnya telah hilang segala ilmu yang zahir dan juga telah hilang ilmu yang batin, dan sudah tidak ada lagi yang bermanfaat kecuali hanya beberapa rakaat yang sempat kami lakukan di tengah malam." Nampak? Dia mau bagi tahu pentingnya amal nanti dalam kubur. Okey? Ruwiya annal Junaidah, diriwayatkan daripada Imam Junaid al-Baghdadi. Jadi kamu selalulah bertawassul dengan Imam Junaid al-Baghdadi. Okay? Semoga Allah sucikan roh kita seperti mana Allah sucikan roh-roh mereka ni. Junaid al-Baghdadi. Junaid al-Baghdadi ni satu geng dengan siapa? Sheikh Abdullah al-Andalusi. Kamu ingat tak kisah dia tu? Yang Ustaz cerita hari tu masa kelas tazkirah. atau orang alim yang besar yang diuji dengan perempuan tuh, nikah dengan perempuan Kristian tuh, pas tu kena jaga babi apa semua, anak murid dia semua lari. Akhirnya ada dua anak murid yang tinggal, kan? Nah, Imam Shibili tuh, anak murid itu Imam Shib. Jadi satu geng lah tuh, Imam Abdullah al-Andalusi dengan Junaid al-Baghdadi, satu zaman. Nampak? Yang telah qaddasallahu sirrahu ru'ya fil manabi ba'da mautihi, diperlihatkan di dalam mana mimpilah selepas kewafatannya. Faqila lahu mal khabaru ya Abul Qasim, apa kabar kamu wahai Abul Qasim? Maksudnya selepas kewafatan Junaid al-Baghdadi, Imam Ghazali mimpi. Maksudnya riwayat daripada Imam Ghazali. Okey. Bukan Imam Ghazali mimpi, riwayat Imam Ghazali cerita. Okay? Mal khabaru ya Abul Qasim, apa khabar kamu wahai Abul Qasim? Ni kunyalah, kunya untuk Junaid al-Baghdadi. Qala tahat tilkal ibaratu, hilang habis sudah aku punya ibarat-ibarat, ilmu-ilmu. Maksudnya apa? Tidak berguna sudah ilmu-ilmuku. Wa faniyat al-isyarat, syair-syair ga apakah, segala bait-bait syair yang aku tulis apa semua ni, ilmu-ilmu batin semua ni pun tak bermanfaat juga. Nampak? Apa yang bermanfaat? Wa ma nafa'ana illa raka'atun raka'naha fi jawfil lail. Yang bermanfaat bagi kami hanyalah beberapa rakaat yang kami buat pada waktu malam. Itulah yang bermanfaat. Ilmu yang banyak tu tak bermanfaat kalau tak diamalkan. Itu maksud dia. Nampak? Nah, jadi 2 rakaat di waktu malam boleh memadamkan api neraka yang sangat dalam. Okey? Boleh memadamkan api neraka yang sangat dalam. 2 rakaat saja pada waktu malam. Air mata tahajud yang jatuh ketika tahajud, ketika antum bangun malam, itu tidak boleh padamkan api dunia, tapi padamkan api nanti di hari akhirat, kan, di padang mahsyar ni. Semua sudah umat Nabi berkumpul, datang satu api yang sangat besar ingin menerkam kepada umat Nabi. Makin dekat, makin dekat, makin dekat. Api itu makin marak mau terkam umat Nabi. Nampak? Malaikat Jibril datang, bagi Nabi air, suruh siram. Nabi pun ambil air itu, Nabi siram. Terpadam semua api yang besar tadi. Terkejut Nabi. Jibril, air apa nih? Pfizer kah? Salah contoh. Ha? Jibril, air apa nih? Muhammad, tidak tahukah? Inilah air tangisan umatmu yang aku kumpulkan, yang jatuh ketika mereka menangis kerana takutkan Allah. Jadi dia nak mampu padamkan api dunia, tapi padamkan api neraka. Faham? Menangis sebab kerana takutkan Allah. Belajarlah, kata Nabi, kalau tidak mampu menangis, buat menangis. Faham? Berlakon menangis. Berlakon menangis. Kita bangga lagi tidak menangis, kan? Dia masuk sekolah ke motivasi ke, bangga lagi tidak menangis. Bangga nak menangis, supaya orang bilang hero, wey, bagus kau ni, kuat tidak menangis. Padahal bodoh. Faham? Situlah kau belajar menangis. Kalau itu pun kau tidak menangis, bila lagi kau menangis? Faham ni? Nah, jadi kena belajar paksa menangis sampai satu tahap bila kita doa di dalam doa yang penuh syahadu, di dalam kerinduan kita kepada Allah, kita boleh mengalirkan air mata tanpa dipaksa, auto keluar. Nah, nampak? Tapi kan kalau kita cerita pasal Nabi, cerita pasal itu, auto kita punya mata ni mesti nak menahan. Paham? Dia akan keluar. Macam air lah yang memang yang sudah ditutup, tetapi mau pecah, akhirnya pecah dia punya tong air tu. Macam tu lah kita. Tahan akhirnya keluar. Kita mau sampai begitu, tahap begitu. Faham? Kita sekarang ni tak ada rasa perasaan. Orang semua menangis ni, satu dunia menangis. Kau sendiri, Syah. Aku ke dajalnya. Kenapa aku nak menangis? Faham kan ni? Nah, kita nak mau begitu. Kita mau belajar belajarlah. Faham? Menangis. Faham ni? Ya, jadi malam ni try. Bangun malam. Ini tidak. Ding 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 ding. Ya Allah. Ding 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 ding. Aku begini ya Allah. Ding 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 ding. Aku minta kreditmu. Ding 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 ding. Aku minta ampunanmu. Wah, nampak? Ya? Jangan ya buat begitu ah. Itu fit. Itu jadi macam Kristen lah sudah. Faham nih? Kristen dia pasang di gereja lagu-lagu begitulah. Antum pula pergi pasang. Paham? Ting ding ding ding. Enggak best tukar lagi. Oke, tukar lagi lagu. Ti di di tangan ini baru. Oke, non pula. Jelas ya? Oke, jadi belajar menangis. Illa raka'atun raka'naha fi jawfil lail. Pada waktu malam. Oke, jadi dia mau sampaikan di sini apa? Ilmu yang kamu ada itu tidak berguna kalau tidak beramal. Oke, nanti dia beritahu lah ilmu junun apa sebagainya. Wallahu alam. Cukuplah sampai sini insyaallah. Oke, kita akan sambung pada esok hari. Oh, esok tidak ada. Tengok kitab antum ya. Oh, ada nih. Itu nasihat keberapa sudah kita nih? Ustaz Bunda. Hah? Kalau kita Arab dia tidak bagi tahu yang keberapa, dia terus masuk syaiwal walad aywal walad. Nasihat ke? Habis nasihat kedua kan? Besok nasihat ketiga. Oh ya, lusa. Tidak boleh jadi nih, lambat nih kita habis kalau begini nih. Satu hari satu nasihat nih. Satu hari dua nasihat. 20 nasihat. 25 nasihat. Oh, nasihat kedua ini panjang skip. Wallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim. Wa tadhakkura wa tadhkir. Wa tadhakkura wa tadhkir. Wa naf'a wal intifa'. والإفادة والاستفادة والدعاء إلى الهدى والدعوة على الخير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا رؤية النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة وخصوصا في هذه الليلة في منامنا Ya Allah, kurniakanlah kami untuk melihat wajah kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia dan juga di hari akhirat, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu tabaraka wa ta'ala ala khairi khalqi sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin Allahumma amin. Hada wa billahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.